Kembali bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia seterusnya topik yang agak berat untuk kita bincangkan namun sangat perlu sebagai ibu bapa memang kita perlu kawal emosi apabila berbincang tentang topik sebegini sebab ia melibatkan anak-anak kita anak-anak yang kita sayang namun mereka adakah selamat sepanjang waktu. Itu yang kita perlu tanya kepada diri kita. Topik seterusnya, lindungi mereka menangani ancaman pedofilia di sekeliling kita. Ya, dan kita nak ucapkan selamat datang kepada uh, dua tetamu kita pada hari ini. Uh, yang pertama sekali, kita nak ucapkan selamat datang kepada Deborah Priya, anak perempuan PC Herman Gil, selaku pegawai yes, uh, psikologi kanan Pejabat Kebajikan Masyarakat Daerah Seremban. Selamat datang. Dan uh, untuk Encik Faizal juga, selamat datang. Uh, Encik Muhammad Faizal Mak Nur, selaku pensyarah Fakulti Komunikasi dan Pekajian Media UI ITM Kampus Rembau. Okey, kasih. Okay. Uh, kita bercakap mengenai topik yang sangat berat seperti apa yang Terence katakan sebentar tadi. Tapi perlu untuk kita nak memberi tahu supaya ibu bapa dan masyarakat sekeliling cakna dan juga peka tentang perkembangan semasa iaitu pedofilia. Um, mungkin kita boleh mulakan dengan Deborah dulu. Kita uh, Pastinya bila kita bercakap mengenai uh, pedofilia ini mungkin ada sekelintir masyarakat yang tidak faham mm -hmm. lagi apakah makna pedofilia itu. Mungkin boleh mulakan dengan itu. Terima kasih Ifah. Uh, selamat pagi dan uh, saya ingin uh, memulakan dengan menjawab soalan uh, Terence tadi. Memang sekarang zaman memang tidak selamat untuk Ber anak hmm. yang disekililingi oleh pedofilia, uh, orang yang uh, mengalami penyakit mental hmm. pedofilia hmm. iaitu satu penyakit di mana seorang dewasa mempunyai tarikan seksual terhadap seorang kanak-kanak hmm. yang kebiasaannya dalam umur pra-puberty hmm. Pada lazimnya, umur mereka 13 tahun ke bawah, mereka belum lagi mencapai kematangan seksual yang sepenuhnya. Hmm. Apatah lagi dari segi uh, pemikiran, dari segi emosi, dari segi tingkah laku. Mereka memang tidak cukup matang dan merekalah menjadi target kepada pedofilia. Hmm. Uh, Pedofile adalah orang yang mengalami penyakit mental pedofilia, so kita akan merujuk kepada orang ini sebagai pedofil, so kita tidak boleh kenali siapa itu pedofil kerana mereka tidak menayangkan ciri-ciri tertentu, mereka kadang-kadang bekerja seperti biasa, ada isteri, ada anak, hmm. dan hanya kita akan tahu sebenarnya apa yang berlaku apabila terjadinya kes polis dan ada tangkapan. So, mereka hidup dalam satu rahsia yang gelap. Hmm. Dan walaupun ia disifatkan sebagai penyakit mental, namun jenayah yang dilakukan itu meninggalkan kesan yang mendalam kepada mangsa dan juga kepada ibu bapa. Terutama sekali ketika kita membayangkan mangsa itu berada pada tahap umur yang disebutkan oleh Pria sebentar tadi. Uh, mungkin kita boleh bincangkan tentang cara bagaimana sebenarnya uh, pedofil ataupun uh, mereka yang mempunyai penyakit mental ini bertindak uh, untuk membuka langkah pertama, mengenali mangsa. Grooming silakan. Okey, terima kasih uh, host. Uh, di sini saya ingin berkongsikan tentang uh, dari sudut perspektif akademik di mana kita pernah buat beberapa kajian tentang uh, online grooming uh -huh. which is that mereka ini mencari satu ruang. Online grooming ini lebih pada untuk proses dimanipulasikan mangsa. Dia memanipulasikan mangsa menggunakan ...beberapa lima stage yang akan saya berkongsikan bersama dengan... ...para penonton sekalian pada hari ini. Which is that, uh, seperti yang kita tahu online media ini... Ia ...membuka satu ruang kepada pemangsa-pemangsa di sana... ...untuk mencari mangsa kerana online media ini... ...membukakan ruang yang besar. Uh, jadinya dengan... Bila dah besar kawalan pun agak kurang. Terutamanya mak ayah kalau tak ada masa untuk mereka tengok apa anak, aktiviti anak dalam sosial, sosial media dan gadget-gadget mereka itu. Jadi mereka terlepas pandang atau sebagainya. Jadi online grooming itu pemangsa-pemangsa itu menggunakan konsep itu bagi memanipulasikan mangsa. Hmm. Jadi lima stage yang saya ingin kongsikan tadi itu adalah pertamanya dia akan berbolakan dengan stage pengenalan. Jadi how mereka akan um this ataupun menyamar kononnya mereka seperti rakan sebaya kepada mangsa-mangsa hmm. tersebut hmm. yang buat ni orang tua adult Ah tetapi mereka menyamar mereka kata dia ni rupanya dia eh, kita sama bahaya kita pun umur uh, 13 tahun ke bawah uh, macam hmm. ya you know, uh, macam sama bayalah jadi mereka nak buat pengenalan di situ. Uh, stage kedua dia akan pergi kepada kepercayaan di mana mula-mula dia akan ceritakan pasal-pasal game dan sebagainya itu discord game yang ada tu which is chat games dalam uh, discord hmm. absolutely ab, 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 discord hmm. yes thank you. Hmm. So um, Dia akan mulakan game dan kemudian dia akan pelan-pelan kepada benda-benda yang berbentuk Dan pelan-pelan untuk meraih dan sebab dah dapat kepercayaan. Jadi peringkat ketiga dipanggil sebagai uh, dia akan mulakan kepada uh, exposure kepada benda-benda yang tidak sepatutnya berkaitan yang dah bukan Kim. Hmm. Ah uh, mulalah eh boleh tak kita kongsikan gambar-gambar yang you know gambar peribadi kanak-kanak tersebut. Keempat dia akan start kepada eksploitasikan. Nah, dia dapat gambar, kita dapat gambar so kita boleh what we call it ada sextortion which is that kita boleh ugut gambar-gambar tersebut tu. Yeah. Dan kelima dia akan Uh, manipulatkan benda itu because ada ada benda gambar-gambar tersebut. Jadi mangsa-mangsa itu akan tak dia ada something yang ayat gambar aku ada dekat dia. Masa tu dia dah tahu dah dia bukan sebenarnya kawan dia pada time dah terlambat untuk kita nak minta balik gambar hmm. tersebut kerana gambar itu dah memang ada kepada pemangsa-pemangsa tersebut. Dia akan gunakan sampailah bila-bila kerana mangsa-mangsa ni pun dia tidak ada ruang untuk nak berceritakan kerana dia malu hmm. atau segan sebab orang itu dah memegang gambar peribadi mereka. Uh, Discord server ini satu yang agak berbahaya kerana ia ruangan chat yang tersembunyi chat. Di sebalik game. Betul. Jadi ibu bapa perlu prihatin kepada isu ini dalam uh, ruangan chat biasa WhatsApp, Facebook, Messenger dan sebagainya. Betul. Kita boleh lihat secara terbuka tapi Discord server ni dia adalah agak tersembunyi Betul. dan hanya ada di dalam ruangan game chat. Jadi perlu diperhatikan oleh ibu bapa. Okay. Betul. Kita nak tahu juga kalau um, macam uh, apa Encik Faisal katakan sebentar tadi mangsa-mangsa ini apabila hmm. mereka terperangkap dalam um, uh, situasi seperti ini mereka seperti malu untuk melaporkan. Hmm. Jadi kita sebagai ibu bapa dan juga masyarakat sekeliling bagaimana kita nak membantu mangsa-mangsa anak-anak ini untuk uh, beranikan diri untuk melaporkan hmm dan uh, pastinya untuk memastikan mereka tidak terjebak lagi dengan situasi seperti ini. Okey, so apa yang dikongsikan oleh Encik Faisal sebenarnya dikenali sebagai sexual grooming, okay. pengantunan seksual. Mm -hmm. Okey, dan memang ada banyak kesan dan akibat uh, kepada seorang kanak-kanak yang diantoni oleh seorang mm -hmm. pedofil. Adalah uh, penting untuk ibu bapa peka dengan tanda-tanda mm -hmm. awal yang mungkin uh, tidak sebegitu um, menonjol mm -hmm. tetapi boleh di nampak. Contohnya, kanak-kanak uh, tersebut tiba-tiba berubah perangai. Hmm. Lebih merahsiakan, tiba-tiba uh, uh, selalu terkurung dalam bilik. Uh, ataupun kanak-kanak tersebut mungkin um, ada tingkah laku regresif. Hmm. Mungkin dia mula bertingkah laku seperti seorang yang lebih muda daripadanya. You know, mula kencing malam, mula ada mengigau. Tanda-tanda hmm. okay, psikologi lah yang mungkin dia mengalami apa-apa trauma. ...ada juga kanak-kanak yang sebab mereka ingatkan... ...apa yang dilakukan oleh perempuan itu normal... ...mereka tak akan menceritakan. Dan ibu bapa perlu ada komunikasi terbuka... ...dengan seorang kanak-kanak. Apabila nampak perubahan-perubahan pada kanak-kanak tersebut... ...jangan terus pergi memarahi hmm. anak tersebut... ...ataupun macam menghukum dia. Hmm. Kita kena ada komunikasi terbuka. Kita kena bertanya dengan empati... ...supaya anak itu rasa selesa dan selamat... ...untuk menceritakan apa yang berlaku kepada dirinya. Hmm. Dan ibu bapa yang tidak pasti macam mana nak kendalikan emosi anak mereka boleh datang ke Jabatan Kebajikan Masyarakat sebab kita memang menyediakan perkhidmatan, psikologi dan kaunseling secara percuma kepada sesiapa yang memerlukannya. So boleh sahaja menghubungi uh, pejabat kebajikan masyarakat daerah di daerah masing-masing. Kita ada pegawai psikologi yang boleh membantu ibu bapa yang perlukan apa-apa khidmat psikologi dan kaunseling untuk mereka ataupun anak mereka. Walaupun kita bertumpu kepada perbincangan dalam talian sebentar tadi, masih ada grooming yang berlaku di luar talian apabila kita melihat isu-isu berkaitan dengan institusi pengajian tidak berdaftar yang mana dihantar anak-anak kepada institusi tersebut dan dijadikan sebagai mangsa seksual. Apakah peranan kerajaan ataupun pihak-pihak berwajib untuk memantau institusi-institusi ini yang walaupun tidak berdaftar namun mendapat lambakan daripada permintaan ibu bapa untuk menghantar anak mereka ke institusi tersebut. Pendapat. Okay, jadi lambakan institusi yang tidak berdaftar yang di mana ia membuatkan ia menggunakan dia punya agenda setting itu, which is benda yang bukan yang sepatutnya itu itu adalah kena awareness. Kita kena kesedaran apa-apa pun mesti kena bermula dengan ibu ibu ayah kerana ibu ayahlah yang yang ada uh, the guidance kepada anak-anak ni mana anak ni just ikut aja daripada mak ayah dia tu. Jadi mak ayah kena selidik dulu apa-apa benda yang kalau kata benda itu macam ada unsur-unsur catfishing fishing or whatsoever, you have to aware yang do a research first before you nak daftar for your children untuk one of the institusi yang kita tak tahu lah benar mana wujudnya hmm. kerana di mana online media ni uh, lambakan informasi yang sometimes tu the tendency of the fake news tu lebih banyak. Kalau kita kalau kita tak buat research, kena buat research. Mak ayah tolonglah. Dan uh, apa apa pun uh, satu lagi kita kena ada media literasi di mana sebagai mak ayah awak kena tahu apa didikan medianya awak boleh tell to them which is bagi kita mereka what is the sentuhan yang selamat. sentuhan yang selamat dan sentuhan tidak, tidak selamat thank selamat. you so much sentuhan selamat dan sentuhan tidak selamat <laughs> so itu yang kita nak dididikkan mereka kerana dan satu lagi tolonglah buat perbincangan secara open kadang bila tu uh, anak tu takut hmm. nak komunikasi dengan mak ayah sebab takut mak ayah ni eh hmm. orang cakap garang hmm. pula kamu kena marah pula so maybe kita buat perbincangan secara terbuka dan mungkin dari segi apa topik-topik yang seksual dan sebagainya yang dianggap tu, dianggap tabu. Ah, dia yeah. dianggap tabu ni boleh tak kita break it and yes. anggap benda tu untuk demi future so that kita dan letak tepi yang ni because ini demi keselamatan anak-anak kita masa akan datang. Jadi dia orang tahu Joe. Do yang terakhir daripada Debra untuk menutup perbincangan okay. kita. Silakan. So, saya rasa topik pagi ini sangat-sangat penting dan relevan. Hmm. Memandangkan kes-kes seksual semakin hmm. meningkat dan anak kita pun semakin aktif dalam penggunaan gadget Betul. dan media sosial hmm. dan pedofil memang menggunakan uh, aplikasi media sosial, permainan interaktif online dan juga aplikasi message untuk mengeksploitasi anak-anak ni. So, pantauan ibu bapa sangat penting. Hmm. Uh, kita kena selalu peka dengan apa dan siapa anak kita berhubung dengan dan kita kena laporkan dengan segera sekiranya anak kita disuspek diantuni oleh seorang pedofil. Hmm. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak kita nak ucapkan kepada Deborah Priya, pegawai psikologi kanan berjabat kebajikan masyarakat daerah uh, Seremban dan juga Encik Muhammad Faisal, pensyarah <laughs> Fakulti Komunikasi Pengajian Media UITM Kampus Serembau. Baik, Terima seterusnya ay. kita akan ke Sarawak uh, bersama dengan wartawan Fazril yang telah pun bersedia di sana sekitar Rogata Sarawak 2025. Silakan Fazril.